wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa melimpahi rahmat serta taufik hidayahnya kepada kita semua. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya memelihara iman dan dipermudahkan dalam hidup ini untuk terus beramal soleh, sehinggalah mudah-mudahan berakhir hidup ini dengan husnul khatimah insya-Allah. Tuan-tuan sidang hadirin saya hormati, alhamdulillah dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala, Allah masih memberikan umur kepada kita serta kesihatan. Mudah-mudahan nikmat umur dan kesihatan ini terus kita gunakan untuk mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, iaitulah dengan melakukan sebanyak mungkin amal-amal soleh dan berusaha sedaya mungkin untuk meninggalkan perkara-perkara larangan yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan selamat dan sejahteralah kita sehingga menghadap Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sidang hadirin saya hormati, yang ada kitabnya muka surat 367 ya, sambungan kepada huraian hadis yang ke-86 ya. Itu hadis yang ke-86 muka surat 334. Dan hadis ini menyebut ataupun menerangkan balasan atas kezaliman yang dilakukan oleh manusia sewaktu hidup di dunia ini. Sama ada kezaliman itu dilakukan sesama manusia, begitulah juga kezaliman yang dilakukan kepada makhluk-makhluk lain. Ya, sehingga apabila kita tidak minta maaf ataupun minta keizinan, ya, nanti akan menyebabkan di padang mahsyar nanti orang yang dizalimi itu akan menuntut atas kezalimannya, sehinggalah orang yang menzalimi itu terpaksa membayar tuntutan orang yang dizalimi itu dengan memberikan pahala-pahala atas amal-amal soleh yang dilakukan di dunia ini. Na'udzubillah. Sehingga ada yang sampai amal solehnya walaupun banyak, sembahyang banyak, puasa banyak dan sebagainya, tapi sebab kezaliman pun lebih banyak. Na'udzubillah. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habis pahala segala amal kebajikan. Dan apabila habis segala amal kebajikan, ia terpaksa mengambil dosa-dosa yang dilakukan oleh orang yang dizalimi. Sehinggalah ya akhirnya dia menjadi orang yang ada pahala habis dah. Ya, dan oleh kerana kezalimannya itu masih belum selesai, maka ia terpaksa mengambil dosa-dosa yang dilakukan oleh orang yang dizalimi, sehingga ia menjadi orang yang muflis, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang pernah kita sebut hari itu, ya, Rasulullah satu hari bertanya sahabat, ya, dengan soalan, katanya, manil muslim minna, siapakah orang yang muflis di antara kita? Sahabat jawab, al muflis indana malam al-muflis indana malam, mereka yang telah habis pahala kebajikannya dan oleh kerana dosa yang dizalimi itu masih ada, ia terpaksa mengambil dosa orang yang dizalimi sehinggalah dia jadi muflis. Ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang muflis sebenar. Ya, bukan yang sahabat jawab malalahu, bukan orang yang tidak ada harta, dan bukan orang yang tidak ada kepunyaan harta, kata Nabi. Tapi muflis sebenar mereka yang di dunia dulu banyak amal soleh pahalanya, tapi oleh kerana kezaliman banyak dibuat kepada orang, maka ia terpaksa membayar kezaliman itu dengan pahala, sehingga habis pahala
dia kena bayar pula. Dia kena ambil pula pahala, dia kena ambil pula dosa orang yang dizalimi. Ini orang muflis sebenar, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan insya-Allah sikit lagi saya sebut dia. Muka surat 367 tu. Adapun perkara-perkara yang berkenaan dengan ibadah kepada Allah, maka yang mula-mula dibicarakan ialah ibadah sembahyang fardu yang 5 sehari semalam. Ya, daripada banyak-banyak ibadah yang kita buat di dunia ini, ya, zakatnya, hajinya, korbannya, sedekahnya, macam-macam. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibadah yang mula-mula dihisap ialah ibadah sembahyang. Sesiapa yang sembahyangnya itu diterima Tuhan, maka berjaya dan beruntunglah dia. Ya, Nabi kata sesiapa yang Allah terima pahala ibadah sembahyang, maka beruntunglah dia. Dan insya-Allah tuan-tuan dia, saya ulang-ulang ya. Ya. Nak untung ibadah sembahyang ini, ya, kena mengajilah. Ya, kenapa? Kerana apapun ibadah dia syariat. Apapun ibadah dia syariat yang datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Jibril membawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengajar kepada kita, tentang apapun ibadah, sembahyang ke, sedekah ke, ya, dan seumpamanya. Ya, jadi mudah-mudahan ya, sama-sama ya, kita usahalah ya, agar ilmu agama ni kita dengar, kemudian kita semak kepada amalan-amalan yang telah kita lakukan. Kalau ada kesilapan kita perbaiki, kalau ada kekurangan kita cukupkan. Di samping menadah tangan untuk mohon ampun dan mohon rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yakinlah Allah Tuhan yang amat menerima taubat, dan Allah juga Tuhan yang amat menerima permohonan ampun kepada hamba-hambanya. Disebut dalam firman-Nya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah itu Tuhan yang sangat-sangat kasih dan suka kepada hamba-Nya yang merasa berdosa dan minta ampun. Ya, Allah Tuhan yang maha suka, maha gembira dia apabila hamba yang merasa salah dia minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dan inilah ya sifat hamba yang tawaduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta maaf, bukan yang sombong. Aku banyak dah ibadah, itu orang sombong. Ya, kita jadi ibadah kita ni ya, kita dimuhasabahkan dengan kaedah ilmu untuk supaya kalau ada kesilapan, kalau ada kekurangan kita cukupkan. Dan insya-Allah atas rahmat Allah, maka jangan lupa untuk minta ampun, minta rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi ya, adapun perkara-perkara yang berkenaan dengan ibadah kepada Allah, maka yang mula-mula dibicarakan ialah ibadah sembahyang fardu yang 5 sehari semalam. Sesiapa yang sembahyangnya itu diterima Tuhan, maka berjaya dan beruntunglah dia. Sebaliknya, rugi dan menderitalah orang yang tidak diterima sembahyangnya. Sembahyang banyak tapi Allah tak terima. Orang kata kenapa? Sembahyang tak betul. Ya, sembahyang tak betul. Itu sebab kalau kita ngaji bab fiqh, bab sembahyang pun tuan-tuan ya, ya ada syarat dalam bab sembahyang ini, ada rukunnya. Dalam ibadah sembahyang ni ada rukun. Dalam ibadah sembahyang ada syarat untuk sah sembahyang itu. Ya, dan dalam bab sembahyang juga ada sunat-sunat. Yang sunat-sunat ni merupakan ganjaran pahala penyempurna kepada ibadah solat yang fardu. Jadi ini peranan-peranan yang insya-Allah kita dengar, kita faham, kita semakkan diri kita. Mudah-mudahan sembahyang kita sembahyang yang cukup syarat. Mudah-mudahan sembahyang kita sembahyang yang menepati dengan syariat yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya disebut oleh Rasulullah kepada sahabat yang sembahyang dekat dia,
Tapi sembahyangnya tadi tak betul. Ya, lepas sembahyang sahabat ini menghadap Rasulullah, mengucap salam kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi jawab ucap salamnya. Kemudian Nabi bersabda kepadanya, "Qum fasalli," minta bangun sembahyang lagi. Ya, minta bangun sembahyang lagi. Kawan dia pun bangunlah sembahyang. Ya, tentulah sembahyang kedua ni macam tadi pertama. Kok lajulah yang kedua ini. Udah siap, sahabat ini pun mengucap salam lagi kepada Nabi. Nabi jawab salamnya. Sahabat mengulurkan tangan, Nabi sambut ulur tangannya, tapi Nabi masih mengulang sebutan qum fasalli, minta bangun sembahyang lagi. Kalau kita lah tuan-tuan dia ditegur oleh kawan atas satu perkara 2-3 kali, apa macam? Menung kita tuan-tuan. Ya, sahabat tadi pun menung. Lalu dengan peradaban sahabat ini menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menyatakan hasrat untuk diajar, ditegur, dibetulkan di mana silap sembahyang aku tadi. Ya, maka sahabat kata, "Ya Rasulullah, atas sifat kamu sebagai Rasul yang diutus oleh Allah membawa syariat agama Allah ini, maka aku sembahyang dah, tapi kamu suruh ulang balik. Cuba Rasulullah sebutkan di manakah silapnya dan salahnya sembahyang aku tadi." Ya, maka Nabi menyebut, ya, dengan menambah perkataan pada setiap gerak sembahyang, rukuknya ditambah perkataan hatta tatma'inna raki'ah. Ya, pada rukuknya Nabi tambah perkataan hatta tatma'inna raki'ah, pastikan kamu rukuk ada tumakninah. Nabi sebut lagi summastaqim hatta tastaqima qa'iman, kemudian kamu iktidal, tegak sampai tegak macam asal balik, maknanya juga tumakninah. Kemudian Nabi sebut lagi summasjud hatta tatma'inna sajida, dan kamu sujud pastikan juga dalam sujud ada tumakninah. Dan yang keempat, Nabi kata summajlis hatta tatma'inna jalisa, kemudian kamu duduk antara dua sujud, pastikan juga ada tumakninah. Dan insya-Allah secara mafhum ilmunya, ya, orang yang sembahyang wajib tumakninah pada 4 tempat. Ya, secara ilmunya orang sembahyang ini wajib tumakninah pada 4 tempat. Apa dia? Rukuk, tumakninah. Yang kedua, iktidal, kena tumakninah. Yang ketiga, setiap sujud kena tumakninah. Dan yang keempat, setiap duduk antara dua sujud kena tumakninah. Kalau tak ada, maka tak betul dan tak sahlah sembahyangnya. InsyaAllah tuan-tuan, ya, kita sebut atas nama kasih sayang, kita sebut seperti mana Rasulullah mengasihi umat ini, maka diberi nasihatlah kita, mudah-mudahan, ya. Ya, jadi sembahyang ibadah yang mula-mula dihisap, dan apabila sembahyang itu sempurna, maka Allah kata sempurnalah ibadahmu yang lain. Ya, dan insya-Allah tuan-tuan, ya, dalam bab-bab ibadah apapun, ya, selain pada syarat sah, selain daripada syarat wajib, ada perkara-perkara yang disebut sebagai perkara-perkara sunat. Orang puasa ada perkara-perkara sunat yang sunat dilakukan oleh orang yang berpuasa. Orang sembahyang pun ada perkara-perkara sunat yang kena dilakukan sewaktu sembahyang. Ya, minta maaf untuk ilmu saya sebut. Contohlah iftitah itu sunat tuan-tuan, jangan mudah tinggal. Iftitah itu sunat tuan-tuan, jangan mudah tinggal. Ya, dan kebanyakan orang, ya, iftitah ni tinggal, terutamanya bila sembahyang sunat, iftitah tak baca. Sedangkan dalam riwayat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut kepada sahabat, setelah selesai satu solat, Nabi paling ke belakang, maka Nabi bertanya, siapa yang lambat tadi? Ada makmum lambat. Ya, sahabat ni jujur tuan-tuan, kita tobat dan jawab.
Ya, sahabat ditanya Rasulullah, siapa lambat tadi? Dia angkat tangan, saya lambat ya Rasulullah. Apa kata Nabi kepada sahabat, ya, yang lambat, tapi dia lambat pun ada ilmu dia. Ya, sehinggalah walaupun lambat, iftitah sempat dibaca habis dan tidak menyacatkan waktu untuk dibaca Fatihah. Maka Nabi kata, walaupun kamu lambat, dengan ilmu yang kamu ada, kamu sempat menghabiskan iftitah. Aku tengok lebih daripada 70,000 malaikat mengaminkan iftitah yang kamu baca. Minta maaf tuan-tuan ya, nanti balik cari buku bab sembahyang, tengok iftitah, apa itu makna yang kita baca, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ini semua puji Allah ya, sampailah seterusnya ya, kita baca maknanya supaya kita mengambil perhatian. Sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iftitah yang sunat yang kamu baca tadi, aku tengok lebih 70,000 malaikat mengaminkan. Ya. Ini ibadah sunat. Ya, minta maaf. Yang secara umum ya, orang awam kata tak apa, sunat je. Ya, tu sebab minta maaf tuan-tuan. Datang masjid ada masa nak qobliyah tapi tak qobliyah. Minta maaf. Untuk ilmu saya sebut. Orang kata, buat apa Ustaz? Tak tahulah, kau tengok di berkawan dia sembang. Ini antara kerugian-kerugian ya, yang masih dilakukan oleh orang yang sudah datang ke masjid. Ya, datang ke masjid dia, tapi ada waktu untuk sembahyang qobliyah dia tak buat. Sembang dia. Dan insya-Allah tuan-tuan ya, setiap kali sembahyang, kata Rasulullah, waktu di antara azan dengan iqamah itu antara waktu kemuncak doa mustajab. Ya, minta maaf, tolong berhentikan sembang. Tadahlah tangan kepada Allah dengan lafaz istighfar. Tadahlah kepada Allah dengan lafaz minta Allah selamatkan. Ya, tadahlah tangan kepada Allah, minta kita diberi kekuatan iman dan seterusnya. Ya, ini waktu yang mustajab doa ni, antaranya ya, bainal azan wal iqamah, waktu di antara lepas azan sebelum iqamah. Ya, tapi minta maaf tuan-tuan ya, di mana-mana ya, waktu ini orang sembang. Untuk ilmu saya sebut, bukan nak buruk tak. Ya, jadi sebelum kita menyesal depan Tuhan, saya sebut ini insya-Allah kita perbetulkan. Di samping mohon ampun, minta maaf kepada Tuhan atas kelemahan ilmu dan iman kita, dan mudah-mudahan Allah membimbing kita dengan ilmu dan iman, sehingga selepas ini kita akan usaha untuk disempurnakan apapun amalan, yang fardu ke yang sunat, selagi ia termasuk dari amal soleh ya, dan kita ada punya masa, maka lakukanlah insya-Allah ya. Jadi tadi ya, sembahyang merupakan ibadah yang mula-mula dihisap. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila sembahyang itu dihisap, elok pahala, tak ada cacat. Elok pahalanya. Ya, tidak ada cacat. Ya, maka Allah akan berkata kepada malaikat yang menghisap itu dengan katanya, cukupkanlah ya, apa saja kekurangan daripada amalan-amalan yang dilakukan oleh hamba-Ku ini. Maknanya bila sembahyang itu disempurnakan, ya, bila sembahyang itu disempurnakan, malaikat Tuhan yang didatangi oleh malaikat melaporkan hisap seorang hamba tadi berkata kepada malaikat, sempurnakanlah segala kekurangan amalan yang telah dilakukan. Jadi ini kelebihan ibadah sunat di samping ibadah fardu insya-Allah tuan-tuan ya. Sesiapa yang didapati sembahyang fardunya terkurang, sama ada terkurang bilangannya, rukunnya, syaratnya, sunatnya atau khusyuknya, maka ditampal dan dicukupkan dengan sembahyang-sembahyang sunatnya jika ada. Ya, kita sembahyang ada masanya rukun kita tak sempurna, tumakninah tak sempurna ya, dan sebagainya lagi lah ya. Allah akan berkata kepada malaikat yang melaporkan hisab amalan seorang hamba atas sembahyang dia tadi. Apa kata Allah pada malaikat?
orang ini sembahyangnya ada kurang, dia kata. Cuba kamu tengok, ada tak sembahyang sunat yang ia lakukan? Kalau ada kalau ada, ambil pahala sembahyang sunat itu tampungkan kepada kekurangan sembahyang fardunya. Ini antara peranan sembahyang sunat di samping sembahyang fardu. InsyaAllah tuan-tuan, ya, saya kias-kiaskan tuan-tuan, ya. Kalau kita, ya, sehari-hari, kalau kita ni sehari-hari cukup belanja kita RM100, cukup. Yang kita tidak semua dapat hari ini. Tapi bagaimana kalau kita yang cukup untuk berbelanja satu hari RM100, tapi kita ada 200, tuan-tuan, ekstra, ya, boleh tambah. Maka rupa-rupanya begitulah dengan ibadah sunat, ya, berperanan di samping ibadah fardu. Apabila ibadah fardunya ada kurang, maka pahala ibadah sunat itu menampung, ya, ibadah sunat itu menampung. Dan insya-Allah tuan-tuan, ya, saya teruskan, ya. Dan sembahyang sunat ni tuan-tuan, ini bukan pandangan saya, tuan. Ini kitab yang saya baca lah, ya, bukan pandangan saya, ini pandangan ulama. Dalam kitab yang saya baca menyebut seboleh-boleh tuan-tuan, ya, kita jangan mengabaikan sembahyang sunat yang 10 rakaat. Ya, dah saya sebut, saya habiskan, ya. Kita jangan mengabaikan sembahyang sunat sekurang-kurang yang 10 rakaat. Ya. Yang ini disebut oleh ulama fiqh sebagai sembahyang sunat muakkadah, sangat dituntut. Apa dia? 2 rakaat sebelum zuhur. Boleh ingat insya-Allah. 2 rakaat selepas zuhur. 4. Ini muakkadah, ya. Yang tak muakkadah saya sebutkan dia nanti. Ini yang muakkadah, maknanya Nabi tak pernah tinggal, sahabat pun tak pernah tinggal, ulama muktabar pun tak pernah tinggal. Sembahyang sunat muakkadah yang sangat dituntut. Nabi tak pernah tinggal. Nabi ada ketika tak sempat dia qada. Sahabat pun tak pernah tinggal. Ada ketika sahabat tak sempat dia qada. Ini ada riwayat saya jumpa. Satu hari Rasulullah selepas solat zuhur, ada sahabat jumpa dia. Tak tahu apa panjang ceritanya. Sampai asar sembangnya dengan Nabi. Sehingga Nabi tak sempat bak di atas zuhri. Lepas asar, sudah siap sembahyang, Nabi ngundur-ngundur, Nabi sembahyang. Ya? Jadi bila sahabat tengok lepas asar Nabi sembahyang, sahabat tunggu. Sebab ikut hukum dan ilmu yang Nabi pernah sampaikan kepada mereka, bahawasanya lepas solat asar sehingga ghurubus syam tidak ada sembahyang sunat. Tiba-tiba Nabi sembahyang. Ya. Udah siap, sahabat datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bukankah Tuhan menghalang kami, melarang kami untuk sembahyang sunat lepas asar? Nabi kata, aku tadi lepas sembahyang zuhur tak sempat ba'diyah, ada sahabat jumpa aku. Ya, maka panjang ceritanya sehingga selesai masalah sahabat tadi. Ya, asar pun masuk, aku tak sempatlah ba'diyatal zuhri. Maka sekarang aku qada, kata Nabi. Lepas asar dia qada. Satu riwayat lain disebut, satu hari seorang sahabat, ya, yang datang ke masjid waktu subuh, elok dia masuk, muazzin pun iqamah. Bila iqamah tak boleh sembahyang sunat lagi kan. Sahabat pun masuk sembahyang fardu subuh. Lepas solat subuh, ya, lepas solat subuh udah siap wirid, doa dan sebagainya, masing-masing bangun nak balik. Ya, sahabat yang tak sempat qab di atas subhi tadi, ngundur-ngundur, dia bangun sembahyang. Nabi tengok, maka Nabi tunggu sampai selesai. Elok selesai, Nabi tanya, sembahyang apa? Kok orang Melayu dah. Dia tanya sahabat, sembahyang apa ni? Sahabat kata, ya Rasulullah, aku tadi datang subuh lambat, tak sempat qab di atas subhi, maka aku qada. Jadi ini nas yang saya pegang.
bahawasanya sembahyang sunat pengiring sembahyang fardu, ya, ada yang muakkadah, ada yang ghairu muakkadah. Yang muakkadah ini Nabi tak sempat, Nabi qada. Yang muakkadah ini sahabat tak sempat, sahabat qada. Apa dia? Saya ulang balik, ya. 2 sebelum zuhur, 2 lepas zuhur, kemudian 2 selepas maghrib 6, 2 selepas isya 8, dan 2 sebelum subuh 10. Ini muakkadah. Saya tidak nafikan, ya, ada sembahyang sunat lepas adzan asar, cuma itu tidak muakkadah. Tapi insya-Allah tuan-tuan ada masa sembahyang lah, dia bersembang buat apa? Ya tak? Ada masa baik sembahyang. Ya, walaupun ghairu muakkadah, ya, tapi ada masa sembahyang. Cuba yang muakkadah di 10 tadi, ya, Nabi tak sempat, Nabi qada. Yang muakkadah yang 10 tadi, sahabat tak sempat, sahabat qada. Cuma yang tidak muakkadah tak qada lah. Cuma ada masa elok dibuat. Contoh, kita datang asar awal, ya, elok sampai-sampai muadzin pun adzan asar, ya, buatlah qabliyatul asri walaupun ghairu muakkadah, tak ada masalah. Ya, daripada duduk sembang, baiklah sembahyang. Sembahyang ni tentu tuan-tuan dibaca Quran, dibaca tasbih, dibaca zikir, dibaca istighfar dalam sembahyang. Rabbighfirli warhamni warfa'ni. Ya, dia sebut sembahyang ni tuan sangat-sangat cantik segala-galanya. Perbuatan kita, perbuatan menyuntuhi perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bacaan yang kita baca, mengulang-ulang bacaan, ya, yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, walaupun, ya, belum asar itu sembahyang sunatnya ghairu muakkadah, ada masa jangan tak buat. Sama juga sebelum solat maghrib lepas azan tu, dia ghairu muakkadah, tapi ada masa jangan tak buat. Kenapa? Kerugian kita, kerugian. Sama juga, ya, kalau lepas maghrib tidak ada kuliah, azan pada waktunya, ya, maka ada qabliyah isya. Itu pun ghairu muakkadah. Cuma ada masa jangan tak buat, itu aja. Tapi yang 10 tadi, ya, hendaklah diambil keutamaan untuk dipastikan kita buat. Apa dia 10 tadi? 2 belum zuhur, 2 lepas zuhur, 2 lepas maghrib, 2 lepas isya, dan 2 sebelum subuh, insya-Allah. Ya. Ada soalan? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Jadi itu tadi, ya, kaedah yang saya dapatlah dalam kitab. Kita kena jaga seboleh-boleh sembahyang sunat yang 10 rakaat yang disebut sebagai sembahyang sunat pengiring sembahyang fardu yang muakkadah. Dan insya-Allah, ya, selain pada itu ada beberapa amalan sunat yang Nabi sebut dengan cara wasiat. Ya, selain pada tadi tuan-tuan, ada lagi beberapa amalan sunat Nabi sebut dengan katanya usikum, aku wasiatkan kepada kamu. Maknanya jangan tinggal. Apa Nabi kata? Usikum bisalasatin, aku wasiatkan kepada umat aku ini 3 perkara sunat, tapi kalau tak ada uzur, tak ada sebab, jangan tinggal. Apa dia? Nabi kata wa antasuma fi kulli syahrin salasata ayyam. Berpuasa sunatlah setiap 1 bulan Islam 3 hari. Orang tanya saya, kenapa 3 hari Ustaz? Tak 4 hari? Umat Muhammad ni tuan-tuan, satu amalan Allah bagi pahala 10. Ini kerahmatan yang tidak ada pada umat lainnya. Umat Muhammad ini satu amal baik Allah bagi pahala 10. Jadi kalau satu amal Allah bagi pahala 10, 3 hari sebulan dah. Okay? Maknanya puasa 3 hari dalam 1 bulan itu sama dengan orang yang berpuasa sebulan. Sebab 1 hari amal soleh umat Muhammad ini Allah bagi 10 pahala. Nabi kata usikum bisalasatin wa antasuma fi kulli syahrin salasata ayyam. Yang kedua,
Yang kedua, rakaatai duha. Ya, rakaatai duha, 2 rakaat duha. Dan insya-Allah duha ni panjang masa tuan-tuan. Atas kita lah. Tidak dengan tidak tu je. Ya, rakaatai duha. Dan yang ketiga, Nabi kata al-witru, sembahyang sunat witir, jangan tinggal walaupun 1 rakaat, insya-Allah. Ya, ini amalan-amalan, dan saya sebut ini kepada tuan-tuan sebab tuan-tuan adalah orang yang terpilih hari-hari datang ke masjid. Saya sebut ini mudah-mudahan ya tuan-tuan terpilih di antara orang yang selalu duduk dalam majlis ilmu, supaya kita berbeza hidup dengan orang yang tidak ke masjid, dan supaya kita berbeza dengan orang yang tidak datang majlis ilmu, insya-Allah. Ya. Kemudian insya-Allah ya, kita baca hadis yang ke 133. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna awwala ma yuhasibu bihil abdu yaumal qiyamati min amalihi salatuhu fa in salahat faqad aflaha wa anjah. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Fa in istanqasa min faridatihi syai'un qala rabbu azza wa jalla unzuru hal li abdi min tatawwu'in fayukammila biha man taqasa minal fariidah thumma yakunu sa'iru amalihi ala dhalik. Ya, thumma yakunu sa'iru amalihi ala dhalik. Hadis Tirmizi. Ulang balik ya. Hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna awwala ma yuhasibu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu fa in salahat faqad aflaha wa anjah fa in fasadat faqad khaba wa khasira fa in intaqasa min faridatihi syai'un qala rabbu azza wa jalla unduru hal li abdi min tatawwu'in fayukammila biha man taqasa minal faridah thumma yakunu sa'iru amalihi ala dhalik. At-Tirmidzi. Artinya hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya amal yang mula-mula sekali dihisab seseorang pada hari kiamat mengenainya ialah sembahyangnya. Jika sembahyangnya diterima, maka sesungguhnya beruntung dan berjayalah ia. Dan jika sembahyangnya tidak diterima, maka kecewa dan rugilah dia. Kiranya terkurang dari sembahyang fardunya sesuatu. Tuhan berfirman, periksalah, adakah hambaku ini membuat sembahyang-sembahyang sunat atau dicukupkan dengannya apa yang kurang dari sembahyang fardu-fardunya. Demikianlah keadaan amal-amalnya yang lain. Jadi hadis yang kita baca pagi ini, ya, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi dalil bahwasanya ibadah fardu yang kurang akan dicukupkan dengan ibadah-ibadah sunatnya. Sehingga apabila ibadah fardu yang kurang tadi, ya, dia ada pula membuat ibadah sunat, maka ibadah fardunya yang kurang akan jadi cukup. Sehingga bahagialah dia. Waliyadzubillah. Dan apabila sembahyang fardunya disemak,
di sana kurang, di sini tak cukup dan sebagainya, ditengok sembahyang sunat tak ada, maka akan rugilah dia dan menyesallah dia. Dan kata Nabi, kiaskanlah amalan ini kepada semua amalan-amalan yang kita lakukan. Cuma hadis ini secara soreh menyebut sembahyang yang kurang dicukupkan dengan sembahyang sunat. Tapi macam mana pun kesimpulannya disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau sembahyang fardu yang kurang itu ditampung dengan sembahyang sunat, maka begitulah dengan amalan-amalan fardu yang lain yang kurang akan ditampung dengan ibadah-ibadah sunatnya. Orang kata macam mana? Tadi sembahyang kurang, tengok sembahyang fardu, tengok sembahyang sunat, ada tak? Ada, tampungkan. Kemudian dihisap puasanya, puasa fardunya. Kalau ada kurang, maka ditampung dengan puasa sunatnya. Begitulah dengan amalan-amalan fardu yang lain, sedekah, zakatnya, dan seumpamanya. Apabila kurang, Allah akan kata kepada malaikat yang menghisap, kamu tengok amalan sunatnya. Ada tak? Kalau zakat ada tak? Dia bersedekah. Kalau ada, ambil tampungkan kepada kekurangan zakat yang terkurang. Kalau puasa, Nabi kata, Allah berkata kepada malaikat hisab, tengok ada tak dia puasa sunat. Kalau ada, ambil pahala puasa sunat ini, tampungkan kepada puasa yang fardu yang kurang. Begitulah seterusnya. Maknanya tuan-tuan, besok di padang mahsyar, bila dihisap amalan sembahyang kurang, Allah berkata kepada malaikat hisap, tengok ada tak sembahyang sunat. Kalau ada, tampung. Kalau tak ada, tak tampunglah. Kalau ada, tampung. Kalau tak ada, tak tampunglah. Begitu juga puasa fardunya, yang mungkin terosak dan sebagainya ataupun terkurang. Dia ingat cukup tapi rupanya terkurang, pun akan ditampung dengan puasa sunat. Kalau ada pahala puasa sunat, kalau tak ada, tak ada lah. Begitulah juga dengan amalan-amalan fardu yang lain, zakatnya dan sebagainya. Jadi ini mudah-mudahan kita dengar, kita ambil iktibar, maka masing-masinglah muhasabah diri sebelum hari hisab itu datang kepada kita. Saya ulang balik tuan-tuan, masing-masinglah kita muhasabah diri akan segala amalan fardu kita. Adakah kita melakukan amalan sunatnya di samping amalan fardu? Sembahyang fardu kita ada tak sembahyang sunat? Zakat yang fardu ada tak yang sunatnya? Sedekah. Puasa yang fardu ada tidak yang sunatnya? Puasa sunat. Dan insya-Allah tuan-tuan, puasa sunat ni, orang tanya saya, nak puasa hari apa Ustaz? Saya kata senang aja. Isnin Khamis, senang. Saya tak nafikan dalam Islam ni ada puasa, puasa apa? Puasa hari ganjil tu, 17 dan sebagainya. Betul. Tapi tu kena tengok kalender, saya kata. Tapi kalau Isnin Khamis, insya-Allah tak payah tengok kalender, kita tahu. Hari ini Sabtu, besok Ahad, besok Isnin. Cuma ambil kaedah yang mudah, yang tidak pening kepala kita. Ambil Isnin Khamis. Dan insya-Allah puasa Idul Khamis ni sangat-sangat baik kerana sandarannya bersandarkan kepada amalan puasa sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Puasa sunat Isnin Khamis ni tuan-tuan, sandarannya sangat kuat kerana ia bersandarkan kepada puasa sunat yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi dia ditanya sahabat, kenapa tuan puasa hari Isnin? Dia kata, hari Isnin aku puasa sebab aku lahir hari Isnin, aku sambut hari jadi aku dengan berpuasa. Tak maaf tuan-tuan, kita nyambut hari jadi dengan makan. Nabi nyambut hari jadi dengan puasa. Yang kedua, sahabat tanya, kenapa tuan puasa pula hari Jumaat? Nabi kata, aku puasa hari Jumaat.
Kenapa tuan puasa hari Khamis bukan Jumaat je? Kenapa tuan puasa hari Khamis? Nabi kata, aku puasa hari Khamis, besok kan Jumaat, ayo. Itu alasan yang Nabi jawab atas soalan sahabat, kenapa tuan puasa hari Isnin? Kerana itu hari jadi aku. Kenapa tuan puasa hari Khamis? Dia kata, Khamis besok Jumaat, ayo. InsyaAllah. Ya. Jadi ilmu dah sampai masing-masing lah, masing-masing. Dan insyaAllah tuan-tuan, amalan-amalan apa pun ya, amalan fardu ke amalan sunat ni tuan-tuan, bila ilmu ada pada kita ya, walaupun bagi setengah orang kadang-kadang susah, tapi insyaAllah tak ada susah tuan-tuan ya, tak ada susah insyaAllah ya, bila kita ada ilmu. Sebab beramal dengan ilmu ni kita ada keyakinan ya, beramal bila ada ilmu ni kita berkeyakinan. Yakin ini tuan-tuan bila ada pada diri kita akan menjadikan kuat untuk kita melaksanakan. Itulah peranan yakin dalam diri kita. Yakin fadilat puasa sunat, yakin fadilat sembahyang sunat duha. Yang Nabi kata, ya, kamu sembahyang sunat duha 2 rakaat aja, insya-Allah tak ada 20 minit tuan-tuan. Nanti sembahyang tengok jam ya, sembahyang duha 2 rakaat tak ada 20 minit ya, tapi Nabi kata pahalanya seumpama kamu telah bersedekah kepada setiap sendi dalam tubuh badan kamu. Itu pahala sembahyang sunat duha 2 rakaat ya, sehingga Allah janji kamu telah bersedekah kepada setiap sendi dalam anggota badan kamu. Orang tanya saya, apa maksud Ustaz? Mudah-mudahan Allah beri kesihatan kita insya-Allah. Ya. Dan insya-Allah ya, apapun amalan ni tuan-tuan, dia mengundang rahmat. Apapun amalan baik yang kita buat mengundang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan mengundang dan menghalang kemurkaan Allah Taala. Apapun amalan baik, yang wajib, yang sunat, bila kita buat dengan ilmu dan keyakinan yang betul, insya-Allah ya, dia akan membawa rahmat dan menjauhkan daripada perkara-perkara yang tidak baik, insya-Allah. Itu sebab ya, kalau kita baca sembahyang duha ni tuan-tuan, antaranya disebutkan dalam kitab ya, sembahyang duha ini merupakan sembahyang sunat tapi dia pintu rahmat. Pintu rahmat. Dan insya-Allah disebut juga dalam kitab, sembahyang sunat duha ini merupakan pintu maghfirah, pengampunan Allah Ta'ala ya, bayangkan tuan-tuan ya, dengan 2 rakaat sembahyang tak sampai 10 minit tuan-tuan, Allah janjikan pintu rahmat. Allah janjikan maghfirah, pengampunannya. Saya tanya balik, apa lagi nak yang kita nak dengan Tuhan? Pintu rahmat ada ya, pintu barakah dah ada, apa lagi nak? Mudah-mudahan ya. Tadi disebutkannya, jadi sembahyang sunat, sembahyang fardu ya, lepas sempurna maka lakukanlah ibadah sembahyang sunat supaya kalau ada kekurangan pada sembahyang fardu ditampung oleh sembahyang sunatnya. Maka kata Nabi, begitulah juga ya, begitulah juga dengan ibadah-ibadah fardu yang lain ya, puasa fardu kita, zakat fardu kita dan sebagainya. Bila kita buat yang fardu dan kita ada masa kesempatan membuat yang sunat, maka dia akan jadi sempurnalah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Dan insya-Allah ya, sambungannya ya, seseorang mukmin yang betul memahami kandungan hadis yang tersebut sudah tentu tidak akan cuai membetulkan sembahyang fardunya yang 5 waktu sehari semalam ya, atas sifat kita mukmin tuan-tuan ya, bila disegur, bila dia peringat, bila dia bagi nasihat tadi, insya-Allah lepas ini kita akan pastikan setiap sembahyang fardu kita ini sempurna ya, lepas ini kita akan semak untuk sembahyang fardu kita sempurna. Ini sifat orang mukmin. Bila dengan nasihat ya, dia faham, dia fahami dan dia akan jadikan pedoman amalan. Dia akan beramal lah ya, rukuk dijaga sampai ada tumakninah. Ya, orang tanya saya kata senang aja sebenarnya ya, setiap pergerakan sembahyang ini ada tasbih doa yang sunat dibaca ya. Saya kata semua orang dulu belajar
rukuk, ya, dibaca tasbih 3 kali. Betul tak tuan-tuan? Ada orang ajar kita baca sekali? Tak ada. Iktidal, sami Allahu liman hamidah, sekurang-kurang. Tapi insya-Allah kalau dibaca kitab ada menyebut sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu, sekurang-kurang. Dan seterusnya lagi lah, ya. Begitu juga dengan sujud, ya, dibaca tasbihnya 3 kali. Begitu juga duduk antara 2 sujud, dibaca doa. Yang doa ini kalau kita faham, kita telah memohon kepada Allah 8 perkara, tuan-tuan. Rabbighfirli warhamni warfa'ni warzuqni wajibuni wahdini wa'afini wa'fani. 8 perkara kita mohon dengan Tuhan, tuan-tuan, dalam sembahyang. Dan insya-Allah, ya, doa dalam sembahyang ini, tuan-tuan, mustajab. Ya, doa dalam sembahyang ini mustajab. Minta maaf, itu sebab selain pada yang itu, maka disunatkan dalam sujud untuk memanjangkan doa. Sunat juga. Kenapa? Kerana bila kita dalam sembahyang, kita berada dalam suasana keredaan Allah Ta'ala, maka apapun yang kita mohon, insya-Allah diperkenankan oleh Allah Ta'ala. Ya, dan cerita doa sujud ni, tuan-tuan, ya, nanti saya ceritalah, ya. Banyak ceritanya. Doa sujud, doa dalam sujud ni, tuan-tuan, banyak ceritanya. Dan ini antara yang akan diulang-ulang sujudnya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah, mohon diizinkan syafaat untuk umat besok pada hari kiamat. Ya, saya enggak ada hadis saya baca yang menyebut manusia yang paling sibuk pada hari kiamat iaitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana dia akan berusaha sedaya upaya umatnya semua masuk syurga. Lepas diminta kumpulan ini, Allah perkenankan. Diminta pula kumpulan ini, Allah perkenankan. Sehingga akhirnya Nabi minta, ya Allah, aku mohon, ya Allah, umatku, walaupun sebesar zarah imannya, aku minta, ya Allah, dengan rahmat dan kasih sayangmu, agar engkau masukkan dia ke dalam surga dan engkau ampunkanlah dosa-dosanya. Ini pengakhiran doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat, minta rahmat kepada Allah untuk umat. InsyaAllah, mudah-mudahan, ya. Nanti kita sambung lain lah, ya. Wallahu a'lam. Kita akhiri dengan tasbih kifarah dan surah Manas. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.